Bahang pilihan raya umum ke-15 PRU-15 makin dirasai dengan parti-parti politik semakin rancak membuat persediaan dan mengatur jentera menjelang pilihan raya tersebut yang dijangka pada bila-bila masa. Malah bilik-bilik gerakan khususnya membabitkan jentera Barisan Nasional dilihat sudah mula dibuka sejak 2 minggu lalu dengan ahli-ahli sudah giat mengatur strategi dan persediaan dalam meraih undi. Kampung lah. Kebanyakan bilik kampung ni ahli UMNO Cawangan dan juga mundi kita, penyokong kita. InsyaAllah. So, apa lagi gerak kerja yang nak buat lah? Sikap. Ini kita dah siap kajian sikap. Sikap mundi ni. Di lokaliti Kampung Goreng ni kita dah buat siap lah. Cuma kot kita tunggu kot ada perubahan pula kita buat semula lah. Saya ni minta abang kata harapan tu memanglah nak minta kemenangan kepada BN lah. Jadilah 22 bulan kita hadapi dengan pemerintahan yang dulu kan. Kalau boleh tu kami nak BN apa ni kembali lah.